Kejadian bab 32. Yakub meneruskan perjalanannya, lalu para malaikat Allah datang menemuinya. Tatkala Yakub melihat mereka, dia berkata, "Ini sebuah perkemahan para malaikat Allah." Maka dinamainya tempat itu Mahanaim. Lalu Yakub menghantar beberapa orang utusan lebih dahulu daripadanya untuk menemui Esau, abangnya, di tanah Seir, wilayah Edom. Pesannya kepada mereka, "Beginilah harus kamu katakan kepada tuanku Esau. Hambamu Yakub berkata, selama ini aku tinggal dengan Laban sebagai pendatang dan menetap di sana sampai sekarang. Aku mempunyai lembu, keldai, domba, hamba lelaki, serta hamba perempuan, dan aku mengirim utusan untuk memberitahukan hal itu kepada tuanku, supaya tuan berkenan padaku." Maka kembalilah para utusan itu kepada Yakub dan berkata, "Kami telah menemui Esau abangmu, dan dia pun dalam perjalanan bersama-sama 400 orang lelaki untuk menemuimu." Maka sangat susah hati dan ketakutanlah Yakub. Lalu dia membahagikan semua orang yang menyertainya, serta kawanan domba, lembu, serta unta menjadi 2 rombongan. Pikirnya, Jika Esau menyerang salah satu rombongan, rombongan yang satu lagi akan terlepas. berkatalah Yakub, Ya Allah datukku Abraham dan Allah ayahku Ishak, ya Tuhan yang telah berfirman kepadaku, pulanglah ke negerimu, kepada sanak saudaramu, dan aku akan berbuat baik kepadamu. Aku tidak layak menerima sedikit pun daripada segala ihsan serta kasih setia yang telah engkau tunjukkan kepada hambamu ini. Kerana hanya dengan tongkat ini aku menyeberangi sungai Yordan ini dahulu, tetapi kini aku terbahagi menjadi 2 buah rombongan. Namun demikian, lepaskanlah aku daripada tangan Esau, abangku, kerana aku takut kepadanya. Jangan-jangan dia datang untuk menyerang aku serta para ibu dengan anak-anak mereka. Bukankah engkau pernah berfirman, aku pasti berbuat baik kepadamu dan menjadikan keturunanmu tidak terhitung, bagaikan pasir di laut banyaknya." Maka pada malam itu, Yakub pun bermalam di situ. Kemudian dia menyediakan persembahan untuk abangnya Esau dengan mengambil beberapa daripada harta benda miliknya, yaitu 200 ekor kambing betina, 20 ekor kambing jantan, 200 ekor domba betina, 20 ekor domba jantan, 30 ekor unta betina dengan anak-anaknya yang masih menyusu, 40 ekor lembu betina, 10 ekor lembu jantan, 20 ekor keldai betina, dan 10 ekor keldai jantan. Dia menyerahkan kesemua itu kepada para hambanya, masing-masing menjaga sekawanan ternak. Lalu kata Yakub kepada mereka, "Berjalanlah mendahului aku, dan berilah jarak di antara satu kawanan ternakan dengan kawanan ternakan yang lain." Kepada hambanya yang berjalan paling depan, dia berpesan, "Apabila Esau, abangku, menjumpaimu dan bertanya kepadamu, hamba siapakah kamu? Kemana kamu hendak pergi? Milik siapakah ternakan di hadapanmu ini?" Maka jawablah, "Milik hambamu Yakub. Ini ialah persembahan yang dikirimnya bagi tuanku Esau. Sesungguhnya dia sendiri ada di belakang kami." Demikianlah juga pesannya kepada hambanya yang kedua dan yang ketiga, serta kepada semua orang yang berjalan mengikuti kawanan ternakan itu. Katanya, "Begitulah harus kamu katakan kepada Esau apabila kamu berjumpa dengannya. Katakanlah juga, sesungguhnya hambamu Yakub ada di belakang kami." Kerana fikir Yakub, Aku hendak menenangkan hatinya dengan persembahan yang dihantar lebih dahulu ini. Setelah itu, barulah aku akan melihat wajahnya. Barangkali dia mahu menerima aku. jadi persembahan itu dihantar terlebih dahulu, sementara dia sendiri bermalam di perkemahannya pada malam itu.
Pada malam itu juga, dia bangun, lalu dibawanya kedua-dua istrinya dan kedua-dua hamba perempuannya bersama-sama 11 orang anaknya menyeberang melalui tempat penyeberangan sungai Yabok. Setelah membawa mereka ke seberang, dibawanya pula ke seberang segala harta bendanya. Maka tinggallah Yakub seorang diri, lalu muncul seorang lelaki yang bergelut dengannya, sehingga fajar menyingsing. Apabila lelaki itu melihat betapa dia tidak dapat mengalahkan Yakub, dipukulnyalah pangkal paha Yakub. Maka terseliulah pangkal paha Yakub, bahana bergelut dengan lelaki itu. Lalu kata lelaki itu, "Biarkan aku pergi, kerana fajar sudah mula menyingsing." Tetapi jawab Yakub, Aku tidak akan membiarkan kamu pergi sebelum kamu memberkati aku. Lalu lelaki itu bertanya kepadanya, "Siapakah namamu?" Jawabnya, Yakub. kata lelaki itu, "Kini namamu bukan lagi Yakub, tetapi Israel, kerana kamu sudah berjaya bergelut dengan Allah dan dengan manusia." Maka Yakub pun berkata, Harap beritahulah namamu. Jawabnya, "Mengapakah kamu menanyakan namaku?" kemudian dia memberkati Yakub di situ. Yakub menamai tempat itu Peniel kerana katanya, Aku telah bersemuka dengan Allah dan nyawaku terselamat. matahari sudah terbit ketika dia melalui Peniel, dan dia tempang kerana pangkal pahanya. Maka sampai hari ini, orang Israel tidak makan urat pinggul yang ada pada pangkal paha binatang, kerana dia telah memukul pangkal paha Yakub pada urat pinggul itu. Kejadian bab 33. Ketika Yakub mendongak, dia terlihat Esau datang dengan disertai oleh 400 orang lelaki. Lalu dia membahagikan anak-anaknya antara Lea dengan Rahel serta kedua-dua hamba perempuan mereka. Dia menempatkan hamba-hamba perempuan itu dengan anak-anak mereka di depan, kemudian Lea dengan anak-anaknya, dan diikuti Rahel dengan Yusuf di belakang sekali. Yakub sendiri berjalan di depan mereka. 7 kali dia sujud memberi hormat, sehingga tibalah dia dekat dengan abangnya. Tetapi Esau berlari mendapatkannya, lalu memeluk Yakub dan merangkul lehernya serta menciumnya. Lalu bertangis-tangisanlah kedua-dua mereka. Ketika Esau mengangkat mukanya, dia terlihat kaum wanita serta kanak-kanak di hadapannya. Maka bertanyalah dia, "Siapakah semua orang yang menyertaimu ini?" Jawab Yakub, Itulah kesemua anak yang telah Allah anugerahi kepada hambamu ini. Lalu para hamba perempuan itu beserta anak pinak masing-masing datang dekat dan sujud memberi hormat. Lea dan anak-anaknya pun turut mendekat lalu sujud memberi hormat. Setelah itu, Yusuf dan Rahel pula mendekati serta sujud memberi hormat. Bertanyalah Esau, "Apakah maksudmu dengan semua rombongan yang kutemui tadi?" Jawab Yakub, Supaya tuanku berkenan kepada hamba. tetapi kata Esau, "Aku berkecukupan, adikku. Biarlah apa yang ada padamu tetap menjadi milikmu." Kata Yakub, Kuminta janganlah demikian. Jika Tuan memang berkenan kepada hamba, terimalah persembahan daripada tangan hamba ini. Kerana bagi hamba, melihat wajah Tuan sahaja rasanya seperti melihat wajah Allah. Tuan telah menyambut aku dengan baik. Kumohon terimalah pemberian yang dihantarkan kepada Tuan itu, kerana Allah telah bermurah hati kepada hamba, sehingga hamba mempunyai semua ini. dia bersungguh-sungguh meminta sedemikian, hingga Esau pun sudi menerimanya. Kata Esau, "Ayo kita meneruskan perjalanan ini. Biar aku berjalan mendahuluimu." tetapi kata Yakub kepadanya, Tuanku maklum bahwa anak-anak ini masih lemah, apatah lagi kawanan ternakan yang ada pada hamba, ada yang masih menyusu. Jika dipaksakan berjalan 1 hari sahaja, maka kesemua haiwan itu akan mati.
Jadi biarlah Tuhan berjalan mendahului hamba-Mu, dan hamba akan maju perlahan-lahan menurut langkah ternakan yang ada di depan hamba, serta langkah anak-anak, hingga hamba sampai kepada Tuhan di Seir. Kata Esau, Kalau begitu, biarlah kutinggalkan denganmu beberapa daripada orang yang menyertaiku. Jawab Yakub, Mengapakah harus demikian? Cukuplah bagi hamba jika tuanku berkenan pada hamba. Maka pulanglah Esau pada hari itu juga menuju Seir. Sebaliknya, Yakub berangkat menuju Sukot, di mana dia mendirikan sebuah rumah baginya serta petak-petak bagi ternakannya. Itulah sebabnya tempat itu dinamai Sukot. Setelah berjalan sekian lama dari Padan Aram, sampailah Yakub dengan selamat di kota Sikem, di tanah Kanaan, lalu didirikannya kemahnya berdekatan dengan kota itu. Kemudian dibelinya sebidang tanah berharga 100 keping uang perak daripada Bani Hamor, yaitu ayah Sikem, yakni tempat dia mendirikan kemahnya. Lalu dia mendirikan sebuah mazbah di sana dan menamainya El Elohi Israel, yaitu Allah Israel ialah Allah. Kejadian bab 34. Maka Dina, anak gadis Lea yang dilahirkannya untuk Yakub, pergi mengunjungi para anak gadis di negeri itu. Apabila Sikem anak Hamor, orang Hewi, anak raja negeri itu terlihat Dina, dia menculik lalu memperkosa gadis itu. Tetapi dia terpaut serta jatuh cinta kepada Dina, anak Yakub itu, dan dia berusaha untuk menenteramkan hati gadis itu. Lalu berkatalah Sikem kepada bapaknya Hamor, Ambillah anak gadis itu menjadi istriku. Kabar itu kemudian terdengar oleh Yakub bahwa Sikem telah menodai Dina anaknya. Tetapi pada waktu itu para anak lelakinya berada bersama-sama ternakan mereka di padang. Maka Yakub berdiam diri sehingga mereka tiba. Kemudian Hamor ayah Sikem pergi menemui Yakub untuk berbicara dengannya. Sekembalinya para anak Yakub dari padang, mereka mendengar kabar itu. Amat terluka hati dan sangat marah mereka karena Sikem berlaku amat keji terhadap warga Israel dengan meniduri anak perempuan Yakub, suatu perbuatan yang tidak patut dilakukan. Lalu Hamor berbicara kepada Yakub dan anak-anaknya, katanya, Anakku Sikem begitu asyik dan terpaut dengan anak gadismu. Kumohon semoga kamu berikan dia untuk menjadi istrinya. Marilah kita saling berbesan. Berikanlah gadis-gadismu kepada kami, dan ambillah gadis-gadis kami bagimu. Tinggallah dengan kami, dan negeri ini terbuka untukmu. Tinggallah, berniagalah, dan menetaplah di sini. Kemudian Sikem berkata kepada ayah Dina dan kepada para saudaranya, Kumohon berbaik hatilah kepadaku. Apapun yang kamu perlu daripadaku akan kuberikan. Tetapkanlah kepadaku mahar dan hadiah seberapa tinggi sekalipun, dan aku akan membayar sebanyak yang kamu sebutkan. Hanya berikanlah gadis itu kepadaku untuk menjadi istriku. Oleh sebab Sikem telah menodai Dina adik mereka, anak-anak Yakub menjawab Sikem dan Hamor ayahnya dengan penuh tipu daya. Kata mereka kepada kedua-dua orang itu, Kami tidak dapat berbuat demikian, kerana menyerahkan adik kami kepada lelaki yang tidak bersunat, itu suatu keaiban buat kami. Hanya dengan syarat ini, kami akan menyetujui permintaanmu, jika kamu menjadi sama seperti kami, yaitu setiap lelaki antara kamu harus disunatkan. Setelah itu, barulah kami akan memberikan gadis kami kepadamu, atau sebaliknya akan kami ambil para gadismu untuk kami, dan seterusnya kami tinggal antara kamu, sehingga kita menjadi satu bangsa. Tetapi jika kamu tidak mengindahkan syarat kami untuk disunatkan, maka kami akan membawa pergi adik kami dan pergi dari sini. Permintaan mereka itu diterima dengan sukacita oleh Hamor dan Sikem, anak Hamor. Tanpa menunda-nunda lagi,
Pemuda itu segera memenuhi syarat yang diminta karena dia teramat suka kepada Dina, anak Yakub, apatah lagi dia warga yang paling dihormati antara seluruh kaum keluarganya. Maka pergilah Hamor dan Sikem anaknya ke pintu gerbang kota mereka, lalu berbicara dengan para warga kota itu. Kata mereka, Orang ini menunjukkan sikap bersahabat kepada kita. Biarlah mereka tinggal di negeri ini dan berniaga di sini. Karena lihatlah, negeri ini masih cukup luas untuk mereka. Dengan demikian, kita dapat memperistri anak gadis mereka, dan kita juga dapat membenarkan mereka memperistri anak gadis kita. Namun begitu, hanya dengan syarat ini, mereka setuju untuk tinggal bersama dengan kita, sehingga kita menjadi satu bangsa, yaitu jika semua lelaki antara kita disunatkan, sebagaimana mereka disunatkan. Bukankah kelak segala ternakan mereka, harta milik mereka, dan segala haiwan mereka akan menjadi milik kita? Kita cuma perlu menyetujui syarat mereka, sehingga mereka mahu tinggal bersama-sama kita. kesemua lelaki yang datang berkumpul di pintu gerbang kota itu menyetujui permohonan Hamor dan Sikem anaknya. Maka disunatkanlah semua lelaki, yaitu semua orang yang hadir di pintu gerbang kota itu. Pada hari ketiga, ketika warga lelaki mereka masih kesakitan, 2 orang anak Yakub yaitu Simeon dan Lewi, para abang kepada Dina, mengambil pedang masing-masing, lalu memasuki kota itu dengan tenang, lalu membunuh semua lelaki di situ. Mereka turut membunuh Hamor dan Sikem dengan mata pedang. Mereka mengambil Dina dari rumah Sikem lalu pergi. Anak-anak Yakub merampas harta benda warga yang terbunuh, lalu menjarah kota itu, kerana adik mereka telah dinodai. Mereka mengambil kawanan ternakan serta keldai mereka, dan apa-apa sahaja yang ada di kota itu, juga apa-apa yang ada di padang. Mereka pun menjara seluruh kekayaan penduduk, menawan semua perempuan serta kanak-kanak kecil, dan merampas segala sesuatu yang ada di dalam rumah. Berkatalah Yakub kepada Simeon dan Lewi, Kamu telah menyusahkan aku dengan membusukkan namaku dalam kalangan penduduk negeri ini, yaitu orang Kanaan dan orang Feris. Jumlah kita hanya sedikit. Jika mereka berkumpul melawan kita dan menyerang kita, maka musnahlah aku beserta seisi rumahku. Tetapi jawab mereka, Patutkah adik kami diperlakukan seperti perempuan sundal?